yang menjadi lambang penyatuan umat Melayu. Walaupun saya mendengar adanya suara-suara di kalangan kita, kononnya pindahan ini untuk menyelamatkan kedudukan Zahid Hamidi sebagai presiden. Suka saya tegaskan, ini tidak benar. No way for me to do that. Dan kalah, jika ada di kalangan kita termasuk sah kepimpinan tertinggi parti, jika ada yang berpandangan dan berfikiran sempit sedemikian, jangan kita buat-buat lupa kesaan agar pemilihan parti diadakan selepas pilihan raya umum adalah usul yang datangnya daripada majoriti bahagian-bahagian yang telah mengadakan mesyuarat perwakilan bahagian masing-masing. Ini merupakan keputusan di peringkat akar umbi dan seterusnya diangkat ke Perhimpunan Agong 2 bulan lalu dan ianya telah disetujukan dan diluluskan. Pindahan ini adalah manifestasi suara akar umbi. Saya yakin saudara-saudari sekalian hendak melihat parti kita kukuh dan berpadu. Adat memimpin, apapun yang datang, bahtera perlu diselamatkan. Walaupun diri terkorban, namun bahtera jangan dibiarkan karam.